kita nak buang kulit kacang tanah, nak buat kuah kacang masak raya kan. First time. Alright, set 30 second. Speed dia 3.5 reverse. Okay, siap. Wow, dia dah buang kulit. Okay, sekejap ya, nak remove dulu. Kita sambung nanti. Okay, inilah hasil yang dah dibuang kulit. Sekarang kita nak cara, tengok. Senang kerja mak hari ni. Jumpa nanti.